Saya Muhammad Khalid Nordin, Menteri Besar Johor. Piwit melepaskanmu. Hai, saya Sufian Suhaimi. Hai, I'm Azlin. Hai, kami Project the Band. Hai, kami Akhir Indonesia. Mari bangsa Johor hadirkan diri. Hadirkan diri anda ke Expo Johor Berkemajuan 2017 di Dataran Mahkota Kota Iskandar 6 hingga 14 Mei. Saksikan pencapaian Johor dan lihatlah perancangan masa hadapannya. Kita ada 20 lebih artis yang akan membanjiri Johor Expo. Jemput datang bersama. Jumpa di sana. Jumpa di sana. Jumpa anda di sana. Jumpa anda di sana.